Hello kau, welcome back to my channel. Hari ni kita akan main PS Multi X lagi. Yes, betul. Punya mesti kau kata, Akif, kenapa kau masih main PS Multi X lagi? Sebab saya hanya game PS Multi X ni. Suka main YouTube. Okay, kita main kan? Kita. Okay, let's play. Okay, kita suka Hari ni aku akan buat Noob to Pro. Macam tu lah guys. Dan aku adalah lemon guys. Hello, aku lemon guys. Makanlah aku sekarang guys. Sebab aku tak nak guna muka aku. Sebab gila malas ni. Okay, jom. Dan juga aku pernah main koyum. Tapi sekarang koyum tak main. Kau sekolah sekarang. Plan B aku play. Okay, jom kita start. Okay. Okay, tunggu je kita kena ni. Oh no. Okay, jom. Okay, jom. Okay, always open Roblox. Okay, lama aku dah pernah guna kau ni semua. Gila, aku pernah sekali pun main PS semua. Gila. Aku baru je, pasal aku keluar jap. Okay. Let's see, big games. Ada juga video ni, aku 10 minit je. Sebab aku tak boleh nak try. Okay, nanti aku try. Oh, ni kita semua event. Hey, apa buat quest? So, okay, semuanya adalah buat guru. Ya. Dan juga aku buat ni je. Aku cuma orang noob cik. Tu nanti ada next update. Sebab aku dah lama tak main game ni sebab dia tak update bye. Aduh, ya aku tahu macam apa. Okay. Please give pet. Okay, pasal kita buat mbah. Okay. Okay dah. Please give me pet. Aku suka ikat. Dan juga aku suka lah aku macam ni. Okay, lawa kan. Aku dah cuba dulu. Okay, dah senang sikit lah. Aku rasa. Aku macam mau paus tu. Aku macam mau pet je. Please pet. Please pet. I am so noob. Please pet. Anjay. So, siapa boleh give me pet? Aduh. Okay, just spam tu. Give pet. Please give siapa lah? Give me pets. Okay, kita tekan spam. Tekan spam guys. Okay, so kita ni so kita buat ni lagi. Oh, salah. Give me pet. Please give me pet. Okay. Kau boleh apa aku? Okay. Okay, alah, orang nak bagi pet je tu. Sekejap. Aku dah jadi all dah. Aku tahu. Aku bagi dia, aku oh, mountain guys. Okay, let's see. Aku boleh check dekat siapa nak shade. Please lah, aku nak pet je. Pet je, okay. Okay. I'm noob. I am noob. Please. I am noob. Please lah. I am noob. Bagi satu pet je. Pet yang 100 pun boleh lah. Bagi je pet apa-apa tu. Please lah. Please. Tu apa? Gila pet. Please. Gems. Okay. Mantap bro. Gems. Okay, gems tu. Okay, ada gems. Gem. Please. Ada kan. Oh, gila. What the Dia scam aku guys. Belajar kita cari orang ni pula. Kredit tomblok ni macam orang asal check je. So kita try check. Okay, aku siap lah. Okay, aku boleh depan ni. I'm noob. Please, I'm noob. Pet, please. Pet. Please lah. Wait guys. Kejap. Aku rasa aku boleh ni semua. Please lah guys. Bagi pet guys. Aku
Oh, pet please, pet please. Siapa? Bagi pet. This guy is look like that. Oh, tak ada. Ni. Oh, pet. Oh. Please. No. Please lah, guys. Gang, please lah, gang. Gang, kita sini lah, gang. Pet. Please, aku kata pet tu. Okay. Aku akan spam ke? Okay, just spam. Spam, pet, please, please. Aku suka. Please give me back. Give me back. Tolonglah aku. Tolong kata belah. Merah. Macam ni lah kita punya ni. Belah guys. Gang, tolong gang. Wow, dia ada dark metal. Please give me. Oh, mystery merchant. No. Aku patut beli tu. Tapi aku bukan account Noob. Mystery merchant guys. What the? Gila bye. Mantap bro. Gila bye. Mantap bro. Hey you. Give me pet. Please give me pet. Oh. Dah pula guys. Aku nak ni. Oh, semua orang kaya sangat. Aku baru nak tahu. Belajar dah kita pergi beli. Oh. Jom kita beli atas pet. Tak apa-apa. Okay, good. I like that. Please lah give me pet. Aku boleh tapi. Oh my god, lamanya kan. Okay, so kita akan AFK. Kita akan pause dulu guys. Kita akan baru aku dapat pet. Jadi baru ni Okay, jom. Okay guys, akhirnya aku dapat pet tu. Semut aku dapat. Kata nak pet orang pun nak cek aku. Selamat pun. Tapi tahulah pet dia macam Noob lah. Tapi janji okay kan. Tu ada super teamwork kan. Mantap bro guys. Aku champion dah sikit lagi. Kira aku rasa aku boleh pergi tempat sana. Pergi kejap sebelum tu. Okay. Aku nak cakap. Thank you sir. Yes sir. Yes sir. Okay akhir. Okay aku dah master. Aku rasa aku boleh kot. Nak gitu tapi aku sebelum tu nak sana. Jom kita pergi buat ni. Alamak slow bye. Okay. Cuba aku akan teleport ke shop. Okay. Murah je. Sebenarnya aku nak tengok map ni je. Yo, gila bye. Mantap tu aku. Okay, sikit lagi. Okay, lepas aku nak pergi sebab Christmas. Sebab Christmas ada banyak. Ada banyak tu. Sekejap. Banyaklah aku nak ambil ni. Tolong. Yo. Tolong aku. Help me. Okay, dah. Okay, aku rasa aku lepas tak ada ni. Okay, aku nak beli kita pet. Okay. Aku dah cukup lah. Jom, kita pergi sekejap shop. Sebelum tu kita pergi sana. Okay, jom. Wah, gila bye. Orang ni ada check this pet. This is mana aku rasa aku ambil. Huge cat aku pun nak. Ada dekat account yang awal aku buka tak ada pun dia guys. Dia aku mau juga guys. Aku tak ada eksklusif lah. Aku tidak eksklusif. So yeah. Yo, yeah. Jom kita pergi ni. Kau tahu beli aku dua. Okay, aku terlalu tahu pet aku dapat nanti aku dapat aku nak. Okay, Festy Cat. Okay. Jadi aku terlalu yang ni. Okay, ni aku suka. Okay, ni Sasuke bagi aku. Kita kata buat ke shop balik. Bapak malas susahnya aku nak jalan dah. Please aku nak jalan. It's so hard. It is silly
hard and I can't believe this. But yo, man, it's so good. Oh my god, it's so good. Alamak, aku rasa, okay, aku rasa apa aku dah slow. Kejap, kenapa slow sangat ni? Kejap, kenapa slow sangat? Kejap. Tak dapat pun. Belah. Okay, aku rasa tunggu tu. Jangan lupa subscribe, like, share, komen guys. Kalau kau nak lagi, kau nak cakap lagi kat komen. Nak part 2 guys. Kata juga, terima kasih untuk 160 subscriber. Wow. Aku dah jadi ni. Aku dah pasal ni. Okay, bye.